kepada semua pelajar atas kemasukan anda ke UITM Cawangan Negeri Sembilan, Kampus Rembau, Kampus Remban dan Kampus Kuala Pilah. Okey. Selamat datang ke UITM lah. Baik, kita uh, boleh mulakan slot ceramah uh, yang seterusnya lah. Boleh tunjukkan slide? Okey, baik. So, uh, slot ceramah yang uh, pada hari ini uh, saya akan menjelaskan sedikit uh, tentang Health and Wellness at Uni, uh, salah satu modul dalam U Future. Uh, ada yang dah buat ke? Belum. Okey, baik. So jadi dengan perkongsian hari ini saya dah saya harap uh, kalian dapat fokus dan membantulah untuk buat uh, modul ini. Okey, next slide. Okay, so health and wellness at uni ni adalah satu uh, modul yang telah dilancarkan pada 16 Mac 2023 di UATM Shah Alam uh, oleh mantan pengerusi lembaga pengarah universiti yang bahagi Prof Emeritus Datuk Dr. Raduan Cik Rus. So kiranya -kira modul ni dah ada selama 2 uh, dua tahun lah, tahun ni tahun yang ketiga. Next slide. So di U future ada uh, dua modul original modul ialah health and wellness at uni yang kalian perlu buat uh, untuk semester yang pertama dan uh, a brief version adalah health and wellness uh, for student. Next slide. Okey so dalam modul ni apa yang kita nak dapat uh, yang pertama uh, untuk meningkatkan pengetahuan mengenai elemen penting yang mempengaruhi kesihatan dan kesejahteraan pelajar mengenai pasti simptom awal masalah kesihatan fizikal atau mental yang kerap dihidapi dan yang ketiga menerangkan langkah-langkah untuk mendapatkan perkhidmatan yang ada di YATN bagi tujuan sokongan bantuan dan juga rawatan. Okey next slide. Okey, mula-mula sekali kita kena faham sihat tu apa? Apa maksud healthy? Okey. Uh, tekan Okey, so kesihatan adalah satu keadaan di mana uh, dia sehat dari secara fizikal, mental dan sosial dan bukan bila mana seseorang itu tiada penyakit sahaja. Kiranya semua aspek kena sehat baru kita panggil seseorang itu sehat. Ini adalah definasi daripada WHO lah. Next slide. Okey, so dalam modul ni ada empat topik utama kita akan go through one by one lah. Psychological, physical, social dan juga spiritual. Next slide. Okey ini antara chapters yang uh, adalah dalam modul ni seterusnya Next Okey yang pertama ialah psychological ataupun uh, erti kata lain ialah kesihatan mental Okey mental sehat anda hebat. Mental yang sehat adalah uh, bila mana bukan seseorang itu tiada penyakit mental saja, tetapi uh, bila mana dia boleh untuk tangani stres dan atasi cabaran dalam kehidupan, mampu memelihara hubungan yang sehat dan juga mampu menyumbang secara positif kepada masyarakat. Okay, okay so kita kena fahamlah. kirinya seseorang tu bila kata dia tak ada penyakit mental itu dah kira sehat mental tak? dia kena boleh untuk atasi cabaran dalam hidup dia, uh, pelihara hubungan dengan orang lain dan juga boleh contribute to the community. lah. Next slide. Okay, so ini antara slide yang uh, agak penting lah. Uh, saya nak semua orang uh, fokus sedikit uh, dalam slide ini. So, kalau kita boleh tengok dalam uh, kotak pink tu, well-being, state of well-being, uh, which by uh, people can cope with normal stresses of life, can work productively, And able to contribute to community. Ya, itu definasi uh, good mental well-being. Okay, mental health issue pula, bila mana seseorang itu ada gangguan pada emosi ataupun fikiran yang mengganggu dia punya daily routine ataupun kehidupan seharian. Kiranya uh, tak ada selera makan, kurang lalu uh, nak makan ataupun tak dapat nak tidur malam dan sebagainya. Dan mental illness is a disease which by uh, dia akan mengganggu fungsi otak dan menyebabkan gangguan pada fikiran dan perasaan yang menyebabkan dia langsung tak boleh buat apa-apa dalam dia punya daily life. Contohnya dia tak boleh mandi, dia tak makan, keadaan dia tak terurus, rumah dia pun berterabur. Itu kita panggil sebagai mental illness. So kalau kita boleh tengok dekat sini, mental health ni adalah satu spectrum ataupun satu range. Kiranya dia tak ada specific A, B, C. Kiranya dia dia punya simptom dia boleh bertindih. Ada kala Uh, dia macam penyakit mental tapi tak adalah sampai penyakit mental uh, ada setengah tu dia masih di peringkat awal dan dikira sebagai normal lagi lah, okay, so macam mana kita nak membezakan, okay, so kalau kita boleh tengok dekat situ ada stress ada anxiety, semua orang stress, betul tak? semua orang akan stres. Tapi apa yang membezakan ada seseorang tu dikira sebagai ada isu ataupun penyakit mental ataupun masih normal bila mana dia masih boleh cope dengan stres tu. Ataupun apa-apa yang meresahkan dia meresahkan dia ataupun apa-apa masalah dalam dia punya life as long as dia boleh handle dan dia boleh cope, masih boleh operate macam biasa, itu dikira masih dalam uh, kategori normal lah. So dekat bawah tu dia nampak kat situ eh ada sihat mental. Uh, dia ada range dengan isu kesihatan mental. Dan akhir sekali penyakit mental. So apa tujuan ataupun aim untuk buat modul ini adalah. Sebab kita nak kenal pasti ataupun identify. Bila mana seseorang tu ada isu dengan kesihatan mental. dan kita nak bantu awal. Kita nak detect awal. Kita nak bagi sokongan. Ataupun nak apa-apa bentuk -apa uh, rawatan. Sebelum dia berkembang menjadi lagi teruk. Sehingga menjadi penyakit mental. Okay. Next slide. Okay. So. Uh, untuk kesihatan mental yang terjejas, biasanya tak ada rawatan uh, ubatan lah. Uh, Okey, tapi dia tak adalah maksud, tak payah buat apa-apa pun, kena juga buat sesuatu. Eh. Uh, walau bagaimanapun, langkah pencegahan perlu dilakukan agar ia tidak menjadi penyakit mental. Next slide. Okey, so ini slide ni just uh, explain lagi, lagi sekali uh, untuk membezakan uh, kesihatan mental dan juga penyakit mental. Next. Okey. So apa yang kita boleh buat? contohnya semua orang akan stress, semua orang akan ada anxiety macam contohnya hari ini ataupun sekarang ni semua kena tinggal comfort zone masing-masing. Betul tak? kena berjauhan dengan keluarga. First time datang sini kena cuci baju sendiri kena ayen baju sendiri, kena cari makan sendiri, tiba-tiba environment semua baru. Saya pasti semua orang ada challenges yang dihadapi kan untuk adapt uh, ataupun sesuaikan diri di uh, environment yang baru ni. Okay. So, kalau you ada apa-apa masalah, ha, tak sebenarnya untuk uh, sesuaikan diri di sini, apa-apa punlah masalah you. Nombor satu, uh, kena tanya diri sendiri, adakah anda okey? Okay. Then let's talk lah. Tell someone you trust about your problem Someone you trust ni dia It can be anyone uh, It can be you, daripada you punya family members Mak ayah, adik beradik Kawan baik uh, Ataupun housemate, roommate Boleh cerita apa masalah yang you alami sebenarnya Sebenarnya bila you luahkan apa yang you rasa Benda tu sebenarnya meringankan Dalam hati tu sedikit sebanyak Membantu kurangkan you punya stress Setuju tak? Betul kan? Eh? Okay, so number dua, A, ask for help. Uh, kalau rasa macam tak tahan ataupun tak boleh nak handle, sentiasa tahu bila anda kena minta uh, bantuan lah ataupun uh, pertolongan. Seterusnya, listen without judgement. Ini bagi yang mendengar lah. Sekiranya anda ialah insan yang terpilih untuk mendengar masalah-masalah daripada rakan-rakan kamu. Ha, dengarlah baik-baik. Okey sebab korang semua dalam uh, satu kapal yang sama. Semua satu batch kan. Semua akan grad bila 2000 2028. Ah ha, so korang anggaplah inilah korang punya keluarga. Satu batch, satu course, classmate, housemate, roommate. Ah ha, so inilah family kalian di uh, campus uh, masing masing lah So bila ada somebody datang untuk Uh, luahkan, korang janganlah menghakimi ataupun menghukumi dia, dengar je kalau korang rasa macam boleh relate ataupun bantu dia, bagilah kata-kata semangat bagilah kata-kata motivasi kepada dia agar dia pun boleh bangkit semula untuk uh, teruskan pembelajaran lah kalau korang rasa tak boleh handle ataupun tak boleh nak bantu dia, apa yang korang patut buat guide dia kepada somebody else yang boleh membantu, tetapi janganlah korang tak boleh tolong dia tapi buat benda jahat contohnya gosip pasal dia ha, pergi cakap ke orang lain oh gini dia macam ni ha, ataupun bercakap buruk pasal dia dekat orang lain sampai orang yang uh, dalam kesusahan tu lagi rasa down ataupun lagi rasa sedih dan terpencil ha, janganlah kita buat macam tu kalau kita tak perlu buat benda baik at least kita jangan buat apa-apa jangan buat jahat okey dan uh, last kali know where to seek help lah Uh, kalau rasa dia lebih daripada apa yang uh, boleh handle, tahu di mana untuk mendapat bantuan di ya. Yeah? Next, okay, so hentikan stigma mengenai uh, kesihatan uh, mental lah. So saya nak bagi satu pesanan, if let's say you all ada masalah uh, ataupun isu dengan kesihatan mental, first and foremost, you all sendiri kena ada satu azam ataupun satu motivasi, satu motivasi dalam diri untuk recover ataupun nak heal ataupun nak keluar daripada belenggu isu kesihatan mental tu. Ha, tak boleh kita cerita dekat orang tapi kita diri sendiri tak ada usaha untuk sembuh. Betul tak? Kalau dalam situasi macam tu siapa pun tak boleh bantu. Sebab awak sendiri dekat dalam diri tak nak tak nak usaha ataupun uh, tak nak bantu diri sendiri. So agak sukarlah dalam situasi itu. Jadi pesanan saya sebelum dia menjadi lagi teruk di peringkat awal ada apa-apa uh, masalah ataupun situasi, uh, bercakap dengan somebody ataupun dapatkan bantuan supaya kita boleh bantu awak dan awak pun masih kuat untuk lawan ataupun bantu diri sendiri. Okay, next slide. Okay, so next topik dalam modul ni ialah fizikal. Okay, uh, kesihatan fizikal ataupun kesihatan tubuh badan, kesihatan jisim uh, sangat berkait dengan otak lah ataupun kesihatan mental, sihat tubuh badan kita sihat so, kita punya mental. Next. Okey, so ini antara uh, amalan uh, gaya hidup sihat. Yang pertama kekal aktif, makan secara sihat, lakukan perkara yang boleh merosakkan diri dan tangani stres secara bijak. Next. Okey, yang pertama ialah kekal -ke aktif ataupun kita kena lakukan aktiviti fizikal. Aktiviti fizikal ni tak semestinya kita pergi gym ataupun aa, berjoging dan sebenarnya dia boleh jadi apa-apa pun aktiviti fizikal. As aa, contohnya um, kalau uh, you all minat menari kan? Aa, menari tarian juga salah satu uh, form of aktiviti fizikal lah. Aa, bersukan, berbasikal Walking, aa, berkawat pun Digiri aktiviti fizikal juga Skipping, banyak sangat aktiviti yang you all boleh buat Kenapa saya mention tentang aktiviti fizikal Sebab bila kita bersenam Ataupun keluarkan peluh, badan kita akan Keluarkan satu jenis hormon Bernama dopamine serotonin, biasa dengar tak? biasa kan okey hormon ni dopamin serotonin ialah hormon gembira lah bila badan kita terdedah dengan hormon ini secara automatik kita akan rasa happy secara automatik kita akan rasa positif confident seronok dan sebagainya dan hormon-hormon uh, ini akan membuatkan kita rasa bagus dan kesihatan mental kita pun lagi baiklah okey next slide okey yang kedua makan secara sihat uh, dalam slide ni adalah Uh, saranan uh, pinggan sihat KKM So dalam pinggan tu kita boleh tengok Separuh pinggan ada uh, fiber Sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Suku pinggan ada protein Dan suku lagi pinggan ada carbohydrate lah Nasi uh, dan sebagainya Dan uh, satu gelas air putih Ini adalah saranan KKM Tetapi uh, untuk umur kalian sebenarnya You all nak makan apa pun tak apa Tak kisah, asalkan makan secara bersederhana Betul tak? kan ha, Korang nak makan uh, ayam goreng ke, nak makan uh, fast food, it's okay As long as you all tahu limit dia dan makan uh, secara bersederhana lah Janganlah makan ayam goreng 3 kali sehari Ataupun minum tea life cagi hari-hari kan ha, Itu kurang sihat lah, so kena bijak memilih Next slide Okay, so makan secara sihat dan lakukan aktiviti fizikal Akan merungkan risiko uh, obesity dan juga kesan buruk pada kesihatan Next slide Okey, so yang ketiga uh, Tajuk yang ketiga dalam modul ini adalah Social Okey, jangan lakukan perkara yang Merosakkan diri, seperti bahaya darwi Biasa dengar tak darwi? Biasa? Okey, so darwi ialah ia dadah, arak Rokok, vape, inhalen HIV dan AIDS lah, saya rasa dadah Arak, rokok, semua orang tahu kan Inhalen tu adalah uh, sejenis uh, uh, Dadah lah Haa huh? uh, yang uh, seseorang tu boleh hidu ataupun hisap lah seperti gam, uh, minyak tanah, petrol uh, dan sebagainya lah uh, Next slide okay, Sedikit penekanan uh, untuk vape eh. okay, Ada orang cakap vape dengan rokok ni benda sama Ataupun vape ni sebenarnya alternatif yang lagi baik kepada rokok Sebenarnya tidak lah Vape sebenarnya lagi bahaya daripada rokok sebab kita tak tahu dalam vape ni ada apa Okey, kadang-kadang dia orang letak tambahan-tambahan selain daripada perisa buah, wangi-wangian dan sebagainya, ada banyak lagi tambahan yang dia orang tak declare, yang dia orang tak mention pun ada dalam a uh, vape tu. Okey, contohnya yang pertama, saya pasti dalam tu ada kandungan yang menyebabkan uh, ketagihan ataupun addiction, seperti nikotin ataupun barang-barang lain uh, yang menyebabkan a uh, Uh, yang menggunakan vape tu nak beli lagi Again and again uh, Mesti kena ada satu source of addiction Seterusnya ada uh, pelarut cat Ada tar uh, Formaldehyde uh, Formaldehyde ni adalah satu bahan uh, awet mayat lah. uh, Logam-logam berat seperti plumbum, lead, mercury Dan banyak lagi benda bahaya yang boleh merosakkan kesihatan okay, Sekarang kita tak tahu uh, vape ni Sebab vape ni somehow kita kata tak adalah selama rokok Tapi kita tengok lagi 10-20 tahun akan datang Kita boleh nampak kesan bit pada badan dengan sangat ketara lah. Even sekarang pun dah banyak kan Okay so the gambar sebelah tu menunjukkan all the effects of vape uh, In a body lah uh, Semua jenis kanser Boleh menyebabkan kegagalan buah pinggang uh, Sakit jantung dan juga masalah kemandulan eh? Next slide Okay so saya nak uh, Kalian untuk fokus lah for the next few slides Okey berkenaan dengan uh, HIV. So di sini kita boleh lihat perubahan landscape HIV di Malaysia. Kalau kita boleh tengok ada pie chart tu, pie chart pada tahun 1990 dan uh, 2010 yang banyak dia warna kelabu, betul tak? Okey, warna kelabu tu apa? Warna kelabu ialah uh, orang yang mendapat HIV. Di Malaysia disebabkan oleh perkongsian jarum. Contohnya dalam proses penagihan dada, ada ada share jarum kan, ada orang dapat HIV melalui metode tersebut. Okey. Tapi kalau kita tengok pada tahun 2018, kebanyakan kes di warna merah. Warna merah tu apa? Warna merah ialah peratus HIV di Malaysia yang dapat melalui cara hubungan seks. Hubungan seks sesama lelaki ataupun homoseks lah. Okey, yang warna biru pun banyak. Warna biru tu apa? Hubungan seksual berlainan jantina. So kalau kita boleh tengok demografik pada tahun 2018, kebanyakan kes uh, kita kata dalam 94% kes HIV di Malaysia adalah disebabkan oleh hubungan seksual. Okey. So next slide. Okey. So dalam 94% kes HIV di Malaysia, kebanyakan kes adalah dalam kalangan umur belia. Belia tu siapa? Daripada umur 20, 20 sampai 30 lah uh, Umur-umur adik-adik semua Tapi saya percaya yang berada di sini Pelajar-pelajar UATM Cawangan Negeri Sembilan uh, Semua baik-baik, semua bagus-bagus uh, Tak terjebak dengan uh, penyakit-penyakit kes-kes macam inilah Tetapi saya ingin bagi pesanan dan saranan Untuk tidak terpengaruh dengan uh, pengaruh jahat daripada luar Okay, next slide Okey, so di sini uh, sedikit semanya menjelaskan tentang penyakit bahaya uh, akibat seks bebas lah uh, Ataupun kita panggil sebagai penyakit kelamin dalam bahasa Inggeris kita panggil sexually transmitted disease. Uh, saya just bagi tahu secara general lah, so ada di antara penyakit penyakit di sini uh, virusnya kalau dah masuk dekat dalam badan selama lamanya akan berada di dalam badan. Okey, uh, simptom dia macam you boleh baca lah. Contohnya macam herpes tu itu adalah simptom dia. Dia ada ubat bila ambil ubat. Dia akan recover, tapi virus tu akan ada dekat dalam badan Bila-bila masa dia akan jadi balik simptom tu Okay, dan uh, seseorang yang ada penyakit itu akan sentiasa boleh menjangkiti orang lain Walaupun dia tak ada simptom Sebab virus tu dah ada dalam badan uh, So dia boleh pas lah virus tu ataupun penyakit tu pada orang lain Yang kedua, saya nak mention ialah adalah siflis uh, Siflis pun dia punya simptom dia seperti berikut Yang... Uh, bila mana kita cakap ada ubat okay? Ada dia punya rawatan tapi kena ambil awal Sekiranya detect lambat ataupun langsung tak dapat rawatan Dia boleh efek seluruh tubuh badan dan boleh menyebabkan maut lah. Okey, lagi satu saya nak mention ialah tentang HIV. HIV dia punya simptom dia dia sedikit uh, dia tak spesifik. Uh, dia punya simptom biasanya kerap sakit, kerap demam sesama batuk, ruam-ruam di badan. Ah uh, macam orang selalunya tak suspek pun dia ada HIV. Tapi uh, kesan HIV ni bila virus tu dah ada dekat dalam badan, dia akan rendahkan sistem imun dalam dalam badan akan menyebabkan kerap sakitlah sekiranya tidak didetek awal ataupun detek terlalu lambat dia akan menyebabkan kesan pada seluruh badan. HIV ni biasanya uh, kena makan ubat seumur hidup. Ubat dia nama ubat HAT lah. Biasa dengar tak ubat HAT? Tak biasa dekat sekolah ke ada tak tok pasal pasal ni tak ada. Okay, okay. so ubat HAT ni kena makan seumur uh, hidup. Uh, kalau makan patuh tak pernah tinggal, seseorang itu boleh uh, hidup macam biasa. Dia boleh berkahwin, dia boleh ada anak. Uh, tapi dia kena makan ubat. Kalau dia tak makan ubat ataupun langsung tak detect Uh, HIV ni akan progres ke stage yang terakhir iaitu AIDS dan boleh menyebabkan kematian lah. Okay, uh, next uh, spiritual lah. So di sini um, saya nak mention lah uh, teknik membina kekuatan uh, spiritual. Semua yang ada dekat sini, semua yang ada di Uitm Cawangan Negeri Sembilan, datang daripada background yang uh, pelbagai. Okay, ada yang uh, datang daripada keluarga yang biasa yang sederhana uh, saya nak anda semua ada satu matlamat hidup yang jelas satu tujuan yang uh, spesifik uh, kenapa kalian berada di sini untuk apa you all ada dekat sini okey dan juga cuba ambil peluang ini untuk ubah nasib keluarga okey dan yang seterusnya ada juga uh, di antara kalian yang uh, lebih bernasib baik datang daripada keluarga yang lebih berada Uh, untuk ambil uh, peluang ni rasa bersyukur dengan apa yang you all ada dan saling bantu membantu kongsi kelebihan yang ada daripada uh, ada pada kalian pada semua uh, semualah okey rasa syukur dan juga saling membantu dan pada masa yang sama kekal humble lah okey next Okey, 5 tips untuk menjaga kesihatan mental. Yang pertama seperti yang saya mention tadilah bersenam akan keluarkan hormon gembira. Yang kedua ialah community, melibatkan diri dalam community yang terdekat anda di uh, di UiTM uh, ada banyak kelab dan juga persatuan yang uh, adalah di UiTM ni antaranya Uh, dia tengoklah lah, uh, you all minat macam mana Kalau minat seni, boleh join Kelab uh, Kebudayaan uh, Kalau ada yang minat untuk menjadi pemimpin Boleh join MPP, JPK uh, Kalau minat uh, gaya hidup sihat Ataupun untuk bagi nasihat, boleh join Kelab Piers dan juga Kelab uh, Proses lah, boleh next slide Okay, so di, di bawah UK Under UK, unit kesihatan, uh, kita ada Kelab Proses lah, Kelab Proses ni Adalah satu kelab di mana kita buat program-program Yang menggalakkan ataupun uh, Promote Uh, amalan gaya hidup sehat Ah contoh uh, program antara program yang kita buat, kita ada program demadara, kita ada carnival, uh, kita ada saringan kesihatan, explore, pertandingan, aktiviti sukarela dan sebagainya. So kita sekarang ni tengah cari new members. Uh, boleh scan QR code bagi yang berminat ataupun untuk maklumat lanjut, boleh uh, access ataupun dapat maklumat di uh, IG rasmi proses iaitu proses Rembau. Untuk pelajar di kampus uh, rembang dan juga kampus Kuala Pilah pun uh, boleh dapat maklumat tentang kelab proses di kampus masing-masing dan juga IG rasmi proses eh proses remban dan juga proses Kuala Pilah. kembali ke slide sebelum ni. Okey. So pada masa sama kena jaga makanan, uh, seimbang, life yang seimbang ataupun uh, kawal uh, stress lah. Stress is normal. Semua orang akan ada stress. Okey, uh, tapi macam mana you all nak balancekan stress tu? Kena tahu macam mana nak handle a uh, kalau kita nak expect life kita happy je dia impossible betul tak? Kan kita kita expect kita punya life langsung tak ada masalah tu there's no fun in that. Dia kena ada sedikit happy dan sedikit sedih. Bila kita happy kita bersyukur kita dalam keadaan yang happy. Bila kita sedih kita berusaha untuk keluar daripada kesedihan ataupun menangani cabaran itu agar kita akan happy semula. Betul tak? Itulah kehidupan ada up and down kan? Dan juga jika kalian rasa macam uh, tak dapat nak handle uh, ataupun ada apa-apa masalah uh, Know your signal bila nak dapatkan bantuan. Okay, next slide. Okay, next slide. Okay, so di Uitm kita ada macam-macam uh, platform lah untuk dapatkan bantuan. Yang pertama ialah pusat kejayaan dan counselling. Uh, uh, itu ialah boleh buat online appointment lah. Itu website uh, main website untuk kaunseling to you. Next. Okey boleh buat online appointment ataupun boleh walk in untuk di kampus Rembau. Uh, unit kaunseling berada di bangunan pentadbiran tingkat 2. Uh, boleh dapat surat rujukan daripada staf, daripada pensyarah dan sebagainya pun boleh uh, ataupun boleh call lah. Next. Okey di UiTM Cawangan Negeri 9 juga ada pusat kesihatan. Uh, yang atas sekali pusat kesihatan UiTM Rembau, pusat kesihatan UiTM Kuala Pilah dan uh, bawah sekali ialah pusat kesihatan UiTM Seremban. Next. Okey ini adalah perkhidmatan kesihatan di seluruh sistem UiTM. Uh, ada unit kesihatan dan juga hospital lah, hospital Sultan Abdullah dan juga UiTM Sungai Buloh Medical Center next okey uh, ataupun kalau tak tahu nak buat apa you all boleh mohon bantuan pensyarah pensyarah boleh guide you all okey next okey ini adalah laman web rasmi ZAWAF bahagian zakat sedekah dan wakaf untuk dapatkan bantuan next okey selain daripada perkhidmatan di UiTM kita ada juga uh, Perkhidmatan saringan untuk kesihatan mental dan penyakit mental di uh, under KKM lah ataupun NGO. Di klinik kesihatan uh, ada talian Heal, talian kasih. Next. Befrienders Kuala Lumpur dan mentari. Mentari kita, dua satu mentari seremban dan juga mentari Kuala Pilah lah. Next. Okay next. Okay. So uh, itu saja daripada saya. Akhir kata saya harapkan uh, apa yang saya jelaskan uh, pada pagi ini akan membantu kalian untuk uh, buatlah modi ini dengan baik uh, sekiranya ada apa-apa masalah uh, boleh uh, mohon bantuan dekat tempat yang uh, sepatutnya saya harapkan anda semua uh, terus kuat terus tabah uh, boleh handle belajar dengan baik untuk menghasilkan ciri-ciri uh, seseorang yang berkualiti yang bersemangat tinggi dan melahirkan mahasiswa yang uh, kita kata berjayalah di luar dan juga di dalam okey itu saja daripada saya terima kasih jutaan terima kasih diucapkan kepada yang berusaha Dr. Eza atas penyampaian taklimat yang penuh bermakna sebentar tadi. Hadirinya budiman, acara diteruskan lagi dengan sesi fotografi bersama mahasiswa. Mahasiswa diminta untuk memenuhkan bahagian tengah dewan bagi memudahkan sesi fotografi. Okey semua boleh bangun. Okay, yang berada di tengah boleh menyanyikan Okey semua kita akan ambil tiga gambar, satu formal, satu informal dan juga satu Okay, yang berada dekat tengah tu Yang kat belakang boleh, boleh ke hadapan lagi Okay formal satu dua tiga satu dua tiga okay informal satu dua tiga satu dua tiga okay champion student semua satu dua tiga satu dua tiga okay terima kasih hadirin dipersilakan duduk. dinding sekalian. Kerokatan pulang Dr. Eza. Para pelajar diminta untuk mengimbas kod soal slide dan juga call QR maklum balas yang telah dipaparkan di layar putih di hadapan. Boleh ke? Diminta untuk pelajar mengimbas kod QR malu balas yang akan dipaparkan di di layar putih di hadapan.